Malaysia terpilih bagi menjalankan kajian klinikal fasa 3 vaksin Sinovac keluaran syarikat China dengan sasaran kanak-kanak berusia 12 tahun ke bawah. Timbalan Menteri Kesihatan 2 Dato Aaron Ago Dagang berkata kajian yang membabitkan 10 lokasi merangkumi 8 fasiliti Kementerian Kesihatan KKM Universiti Melaya UM dan Universiti Teknologi Mara UiTM itu bakal dimulakan hujung bulan ini. Malaysia telah terpilih sebagai salah satu lokasi kajian klinikal fasa 3 vaksin Sinovac. Kajian ini bakal dimulakan pada hujung bulan Oktober ini dan akan dijalankan di 10 lokasi yang merangkumi 8 fasiliti di bawah Kementerian Kesihatan, Universiti Melaya dan UiTM. Kajian ini diselaraskan oleh Clinical Research Malaysia, CRM dengan pelibatan Institut Penyelidikan Klinikal, ICR. Beliau berkata demikian di Dewan Rakyat ketika menjawab soalan Wong Kawo PH Ipoh Timur mengenai kesesuaian dan keberkesanan penggunaan vaksin COVID-19 bagi kanak-kanak berumur 12 tahun ke bawah. Mengulas lanjut, Aaron Ago memaklumkan beberapa kajian klinikal sedang dan telah dijalankan di peringkat global. Ia termasuk Pfizer-BioNTech yang mengeluarkan hasil dapatan kajian klinikal fasa 3 untuk kanak-kanak berusia 5 hingga 12 tahun. Selain itu katanya, China juga meluluskan dua vaksin COVID-19 yang dihasilkan Sinovac Biotech Limited dan Sinopharm untuk penggunaan kecemasan pada individu berusia 3 hingga 17 tahun.